Buddy, oh. There. Asi, naro. Catching the leaves. Nah, dia basah-basah. Buddy, ini kita kat mana? Dia mangi. Ada mangi belau. Ha? Asyik di kamar tu dah. Ini dia di kamar masa, Bali. Usile dah. Leaves catcher. What's that? Ada player, buddy. Oh, see. Oh, di kamar dia. Dia masa dia. Bless. Buddy, elske blue. Huh? Udah oke? Okay? Udah terat. Mbak Deo. Hidup lah. Uy, dia indah. Dia in lila dah. Kamsa! Meski di kamar again. Di fella ni again. Badi. Udah, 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 udah. Hai. Hari free ya, Badi. Edo trat. Masih. Come here. Dirty dry. Meski bibin taliha. Hehehehe.